is to get the man for sure. This is good again. We just left altitude 41,000 feet, sea level, and about 200 miles to John Tazabot, which are 3165 left for landing. And the rest weather to airport, now the Soki, also weather. Jalanan daripada Muslim district nak balik rumah guest house. Tell me down. Tengah beku. Ini start jalanan naik bukit ke guest house. Ha. Tadi kita masuk lorong ni kan. Tak. Ni yang Green Mart. Dah gelap. Dua ambil saji. Hari tu, abang kat belakang. Sini ya. Ini dekat bilan ni. Sampai dah. Ini sin. Mana? Thank you.
Video apa? Tak gambar? Video. Video. Kabus. Harimau waktu malam tak nampak apa-apa. Tapi sejuknya. Baik. Ambil kau. Family, family. Oh yeah. Mana ni luar benar. Kita pergi Seoul Tower. Ada Seoul Tower ke? Tower sana. Eh, jauh juga. Tapi ada bau sikit lah. Tak nampak. Puan no malih. Agak kami kuli. Oh!
재밌네요. 이제 나와 있어요. 얼마나 온다. 재준이야. Best train. Yeah.
pergi airport. Buat-buat. Ajar ngantuk. Macam biasa, Lord Ranger. Naik train mesti nak diri. Cuma-cuma.